9432 into 2931. 2764 5192. Vaishnavi into 2932. 2765 4624. Correct. Madhav 2933. 2766 4056. 2934. 2 7 6. 7 6. Madhav, can you complete her answer? 2 7 6 7 3 4 8 8. Exactly. Excellent. Into 2935. Any of you, Vaishnavi? 2 7 6 8 2 9 2 0. 2 9 3 6. 2 7 6 9 2 3 5 2. Excellent. Into 2 9 3 7. 2 7 7 0 1 7 8 4. Into 2 9 3 8. 2 7 7 1 1 2 1 6. Into 2 9 3 9. 2 7 7 2 6 0 6 4 8. Into 2 9 4 0. 2 7 7 3 0 0 8 0. Excellent.